بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallimu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya sayangi dan kasihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi ini kita akan tambah lagi ilmu pengetahuan agama kita tentang salat yang sempurna kita akan bahas pada pagi ini berdasarkan kitab pedoman salat dari halaman 45 hingga 58 ia akan membahas tiga perkara yaitu pertama niat yang kedua qiyam berdiri tegak dan yang ketiga takbiratul ihram Kita dah biasa dengan istilah ini. Dan kita pun dah tahu. Cuma barangkali ada beberapa sisi, ada beberapa angle yang kita terlepas pandang. Apa itu niat yang sebenarnya? Apa itu qiyam? Apakah diwajibkan ada semua salat, sama ada fardu atau sunat. Takbir ihram yang terdiri daripada dua perkataan, takbir dan ihram. Apa makna sebenarnya? Mari kita cuba memahami dalam masa satu jam setengah ini tentang tiga istilah ini. sebab ketiga-tiganya adalah rukun. Tidak sah salat kalau tidak ketiga-tiganya. Niat, qiyam dan takbiratul ihram. Minggu hadapan insya-Allah kita akan tambah lagi tiga amalan dalam ibadah salat. Seperti doa iftitah surat Al-Fatihah, kemudian membaca ayat atau surah, dan lain-lain. Hadirin -lain. dan hadirat rahimahkumullah. Kita langsung kepada pembahasan niat. Niat adalah roh bagi suatu amalan. Niat dalam hati ada roh, sesuatu amalan. Amalan boleh membawa sia-sia, tidak mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah bila niatnya tidak tepat. Kesahihan amalan sangat bergantung kepada kesahihan niat. Niat adalah rukun dan syarat sah bagi salat. Dia bukan hanya rukun, malah dia menjadi syarat sah ibadah salat. Niat sebagai rukun pada permulaan salat dan menjadi syarat sah dalam kita meneruskan kerja-kerja salat. Maksudnya, Ketika takbiratul ihram, atau sebelum takbiratul ihram, kita dah niat. Itu rukun. Tetapi jangan dikira niat hanya diperlukan ketika itu. Niat adalah berterusan-terusan sampai salam. Dia adalah menjadi syarat sah ibadah salat. Ada kata, baru satu rakaat atau dua rakaat, kita berniat ingin membatalkannya. Batal salat. Itu sebabnya niat yang kita awali ketika takbiratul ihram, dia mesti istimrariah, berkesinambungan, berterus-terusan. kita dalam keadaan salat. Jangan hendaknya hati kita berpaling. Saya nak batalkan salatlah, karena saya terlupa tadi sesuatu. Niat itu saja sudah boleh membatalkan. Itu yang dimaksudkan niat sebagai syarat sah. Sebagaimana puasa kita berniat pada waktu malam. Puasa wajib. Umpamanya jam 10, ah saya nak berbuka lah. Batal. Dia mesti berterusan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hal ini. Innamal a'malu binniyat. Wa innamal likulli imri'in ma Sesungguhnya amalan diterima berdasarkan niat dan sesungguhnya bagi tiap-tiap seseorang dia akan memperoleh ganjaran berdasarkan apa yang dia niatkan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Oh, hadis ini sangat penting. Itu sebabnya bila kita belajar kitab-kitab hadis termasuk kitab 40 hadis pilihan Imam An-Nawawi dan kitab-kitab hadis yang lain senantiasa meletakkan hadis ini hadis nomor satu. Karena pentingnya. Sebagaimana kita belajar bab fekah Kita mesti awali bab fikah dengan bab taharah, bab bersuci, suci dari hadas, suci dari najis. Mana air yang boleh dijadikan untuk beruduk atau mandi itu dibahas dulu. Kalau dalam kitab hadis diawali dengan bab niat dalam ilmu fiqh diawali dengan bab taharah bab bersuci begitu juga dalam ilmu akidah mesti pertama-tama pembahasannya tentang tauhid yakni iman kepada Allah azza wa jalla bukan bermakna yang lain tidak penting tapi disebut dahulu menunjukkan bahwa dialah yang paling penting niat. Okey, kita fokus kepada niat. Sebagai rukun salat, sebagai syarat sah ibadah salat. Para fuqaha atau ahli fiqh sepakat bahawa tempat niat adalah di dalam hati. Yang dalam bahasa Arabnya disebut makanun niyah al-qalbu. Tempatnya niat adalah di hati. Maknanya bukan di lidah. Bila lidah menyebut tapi tidak diikuti dengan hati, tak sah. Sebab pada asalnya tempat niat itu adalah hati. Tapi bila dah ada di dalam hati, sudah sah. Walau kita tidak lafaz dan tidak sebut. Okey, tentang masalah lafaz niat itu, Nanti kita bahas para ulama berbeza pendapat. Oleh itu lafaz niat, ucapan mulut bukanlah niat. Dan kegunaan niat ada dua. Kegunaan niat ada dua. Ingat selalu. Kegunaan niat ada berapa? Ada dua. Yang pertama pembeza antara ibadat dengan adat. Adat maknanya kebiasaan. Adatnya atau kebiasaannya suami bila sebelum pergi kerja mandi dulu. Itu namanya adat, kebiasaan. Sebelum keluar rumah, sebelum pergi kerja mandi dulu itu namanya mandi adat. Tapi ada mandi yang tidak sah kalau tidak diikuti dengan niat. Mandi itu adalah mandi ibadat. Seperti mandi junub. Seperti mandi sunat untuk salat Jumat. seperti mandi sempena akan ihram semuanya itu kerana ibadat mesti berniat jadi yang pertama perbezaan atau kegunaan niat untuk membezakan mana adat mana ibadat yang kedua yang kedua adalah untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Umpamanya kita menahan dari makan dan minum sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Kalau semalam namanya puasa sunat hari Isnin. Tapi ada dari kalangan kita yang mula berpuasa pada hari ini esok dan lusa tiga hari berturut-turut. Nah, namanya puasa ayamul bait hari-hari putih. Apakah yang membezakan antara puasa semalam dengan puasa hari ini? Niat. Menyengaja ke dalam hati berazam untuk puasa keesokan harinya. Kalau Senin, ingat puasa sunat Isnin. Kalau hari Khamis, ingat puasa hari Khamis. Kalau hari Arafah, hari Ashura, hari-hari putih, pokoknya kena ingat dalam niat itu kita berpuasa puasa yang jenis mana satu. Membeza. Kita salat dua rakaat, Kadang-kadang salat dua rakaat itu salat sunat qabliyah. Kadang-kadang salat sunat itu salat sunat tahiyatul masjid. Kadang-kadang salat sunat itu dua rakaat salat sunat hajat. Apa pembeza antara satu salat dengan salat yang lain? Padahal sama-sama dua rakaat. Pembezanya adalah niat. Yes, itu maksudnya. Para fuqaha berbeza pendapat tentang lafaz niat. Lafaz niat. Ada yang mengatakan hukumnya sunat. Ada. Dan ada pula yang mengatakan hukumnya bid'ah. Ah. Awak ada-adakan yang Nabi tidak ada. Lafaz niatnya sempena salat, sempena wudu, sempena mandi junub, sempena puasa. Tidak ada satu riwayat pun Nabi lafazkan niat. Nawaitu sauma adin, usalli fardhu az-zuhri. Nawaitu rafa'al hadatsil akbar untuk mandi junub. Tidak ada. Tapi ada yang berpendapat hukumnya sunnah. Okey, Ustaz tidak mahu bahas dalam bab khilafiah dari kalangan ulama berpeganglah mana yang mereka lebih yakin. Tapi bagi kita yang mahu mengikuti sunnah Nabi saw, ingat sunnah Nabi terbagi dua jika ditinjau dari satu angle dari satu sisi dari satu sudut ada sunnah yang nabi buat dipanggil dengan sunnah fi'liyah nabi buat fi'liyah ada sunnah yang nabi tinggalkan namanya sunnah tarkiyah tarkiyah itu nabi tinggalkan kalau ingin jadi orang yang ikut sunnah nabi yang sebenarnya buatlah apa yang Nabi buat. Dan tinggalkanlah apa yang Nabi tinggalkan. Yes. Itu nomor satu. Itu baru namanya ikut sunnah Nabi. Dalam hadis yang sahih diwayatkan oleh diwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya melafazkan niatnya ketika baginda melakukan ibadat haji dan umrah. Labbik Allahumma labbik, labbik hajjan, labbik umratan. Umrah dan haji disebut oleh Nabi ketika talbiyah. Para ulama mengatakan sempena ibadat haji dan umrah saja yang Nabi lafazkan niat kami datang memenuhi panggilanmu ya Allah untuk melaksanakan ibadat haji. Labbaik Allahumma hajjan. Kalau umrah, labbaik Allahumma umratan. Teruskan dengan talbiyah. Yang ada dalilnya dari Nabi sempena dua amalan ini. Dan tidak ada satu hujah pun atau dalil yang baginda pernah mengucapkannya pada ibadat-ibadat yang lain seperti salat, puasa, mandi junub dan sebagainya. Ingat balik kaedah ibadat yang kita jelaskan minggu lalu. Al-aslu fil ibadah haramun illa ma Allah wa rasuluh. Asal usul ibadat semuanya dilarang. Haram kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Maknanya kita tinggal ittiba saja, ikut saja. Nabi buat kita buat, Nabi tidak buat kita pun tidak buat. Yes, itu namanya ittiba. Semalam Ustaz ada sebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi tiga semua umat manusia setelah baginda diangkat menjadi rasul adalah umatnya tak kira dia muslim ke atau kafir. Umat itu namanya umat dakwah. Mereka menjadi sasaran dakwah Nabi. Sebab semua agama terdahulu termasuk agama langit Yahudi dan Nasrani mansukh, cancel, terbatal dengan datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun, mereka boleh dikatakan sebagai umat dakwah. Walaupun mereka bukan orang Islam. Semalam kita dah baca hadisnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tidak seorang pun dari kalangan umatku, sama ada dia Yahudi atau Nasrani. Mereka tahu aku telah diutus, lalu mereka tidak mau ikut, dahalan nar. Mereka masuk neraka. Yang kedua namanya umat ijabah. Umat yang memberi respon. Akhirnya memeluk Islam. Cuma kata Nabi, orang yang memeluk Islam ini terbagi 73. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, ma'ana alaihi wa sahabi mereka yang ikut aku dan ikut sahabat sahabatku Nah, 72 tadi mereka boleh menamakan diri mereka muslim tapi muslim yang tidak akan selamat. Contoh Syiah, Khawarij, Murji'ah, Qadariyah yang selamat satu saja. Yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, Golongan yang terakhir inilah namanya golongan ittiba'. Ummat ittiba'. Apa makna ittiba'? Mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selain itu juga ada beberapa kaedah dalam beragama. Apa antara lain? La qiyas hafilah ibadah. Tidak ada qiyas dalam ibadah. Tidak ada qiyas dalam ibadah. Hati-hati ya. Bukan bermakna Ustaz menafikan qiyas. Semua kita tahu, selain Quran dan Sunnah, ada lagi beberapa rujukan tambahan dan yang paling popular ijma dan qiyas. Ijma kesepakatan para ulama. Qiyas yaitu menyamakan hukum antara sesuatu dengan sesuatu yang lain karena ada persamaan. Ada cuma kias yang dimaksudkan sebagai salah satu daripada sumber agama adalah kias dalam muamalat. <tuh> Kalau dulunya perahan anggur yang diperam sekian minggu, lalu natijahnya, resultnya menghasilkan minuman memabukkan, yes, pada mulanya anggur, hari ini apabila ada perahan mangga harum manis andai kata diperam sekian lama akhirnya muncul minuman yang memabukkan walaupun dibuat daripada mangga dia tetap haram sebab ada persamaan sama-sama memabukkan kiaskanlah daripada mempelam ke daripada manggis ke jadi kias berlaku dalam Islam hanya dalam bab muamalat tidak dalam bab ibadah Sebabnya ada kaedah la kiasa fil ibadah tidak ada kias dalam bab ibadah apa implikasinya apa dampaknya kesannya jika dalam ibadat ada qiyas? Jawabnya, akan hilanglah keaslian ibadat yang diajar oleh Nabi. Semua orang pakai qiyas, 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 qiyas. Padahal itu ibadat. Ustaz pernah gunakan istilah, akan hilanglah keoriginalan. Original, asri, ori, yang datang dari Nabi. Takbir mesti begini. Doa mesti begini. Ambil uduk mesti begini. Lalu kita kias, kias, kias. Disebabkan sebabnya dalam bab tayamum, Nabi tepuk, kemudian Nabi sapukan tangannya sampai pergelangan. Nah ada pula mengatakan, hendaklah tayamum hingga ke siku, kias dengan uduk. Mana boleh kias? Dalil dah ada untuk tayamum sampai ke pergelangan. Itu namanya kias dalam ibadat. No. Tidak berlaku kias dalam ibadat. Nabi tak pernah buat qabliyah Jumaat. Banyak orang buat dengan alasan, oh kias Jumat dengan zuhur. Kalau zuhur ada qabliyah, Jumat juga ada qabliyah. Itu namanya kias dalam bab ibadat. Padahal zuhur dengan Jumat tak sama. Jumat hanya dua rakaat. Jumat tidak sah kalau tidak ada khutbah. Zuhur tak macam itu. Nak buat contoh. Itu maksud daripada kaedah ini. Oh, karena Nabi ada lafaz Ketika haji dan umrah niatnya nabi lafaz kita kiaskan dengan salat puasa mandi hadas besar kita lafaz juga Hadirin dan hadirat para pemirsa ini keyakinan Udai boleh ikut boleh tak ikut Make your choice. Uday sekadar nak menyampaikan ilmu yang Uday punya, tanpa nak menyalahkan yang lain lain. Pilihlah mana yang lebih selamat. Sebab Uday sangat takut dengan hadis Nabi Manahda Tafiyah Amrina. Siapa yang mengada-adakan dalam urusan kami? Kata Nabi sesuatu yang kami tidak ajar, maka amal itu ditolak. Tak takut kan? Bagi Uday, ibadat yang paling sempurna, kalau boleh, buat exactly sebagaimana yang Nabi lakukan. Lakukan apa yang Nabi lakukan, tinggalkan apa yang Nabi tinggalkan. Kaedah yang lain, Madarul amri fil ibadah alal ittiba' lal ibtida' yang menjadi ukuran dalam urusan ibadah ialah mengikuti mengikuti cara nabi bukan dengan cara mereka-reka cara baru ini kaedah kalau kita akur setuju dengan kaedah ini selamat kita oh macam mana dengan ibadah kami pada masa lalu Pak Ustaz? No problem. Tak ada masalah. Semua kita dimaafkan. terhadap sesuatu yang kita tak tahu. Ustaz dulu juga macam itu sama dengan hadirin dan hadirat serta para pemirsa. Tapi setelah belajar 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 belajar, Ustaz mendapat sesuatu yang lebih baik, lebih tepat. Lalu Ustaz kongsikan. Dalam bentuk ceramah, dalam bentuk tulisan, sudah pasti ada yang setuju, ada yang tak setuju. Tak mengapa. Sebab Ustaz terkesan sekali dengan kata-kata Dr. Dusuf Al-Karadawi, Nanti di akhirat kamu tidak akan ditanya berapa ramai awak punya follower. Pengikutmu, penyokongnya ada berapa? Allah tak tanya. Ya Allah tanya, kamu dah sampaikan atau belum ilmu yang kamu sudah tahu? Yang itu benar. Yang itu sunnah. Nabi dah sampaikan. Awak dah sampaikan atau belum? Tersebabnya tulisan Ustaz dalam sinar harian beberapa hari lagi, topik ini. Muslihun, penyelamat negara. Mengapa muslihun? Bukan salihun. Beza. Saleh, orang yang baik dirinya. Jaga hak Allah, jaga hak manusia, dia orang baik. Itu orang saleh. Tapi muslim lain. Selain dia baik, dia juga cuba memperbaiki orang lain. Kerja muslim lebih berat berbanding kerja orang-orang saleh. Ustaz buat contoh mudah. Nabi Muhammad orang baik, orang saleh sejak kecil lagi. Semua orang sayang sehingga dipanggil Muhammad Al-Amin. Semua orang sayang. Tetapi setelah diangkat menjadi rasul, mendapat arahan dari ya Allah, suruh orang buat baik, larang orang berbuat jahat. Nabi mula menyuruh supaya mentauhidkan Allah, sembah Allah sahaja. Jangan sembah berhala. Jangan buat syirik. Jangan berzina, jangan minum arak. Jangan berbunuh-bunuhan. Jangan mendedahkan aurat. Sejak daripada usaha ingin memperbaiki orang lain, Nabi dimusuhi. Jadi orang yang ingin hidup selamat, dia akan ikut mainstream. Apa orang ramai buat, ah, ramai. Jangan tegur, nanti orang tak suka kita. Nanti orang tidak panggil kita ceramah. Sorry, Uday tidak punya sifat itu. Dedahkan saja yang benar beri para jamaah audience pilihan. Jangan paksa. Itu sebabnya Ustaz selalu gunakan istilah pencerahan, pencerahan, pencerahan. Uday tak pernah mendakwa pendapat Uday saja yang benar. No, no. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Ini dalam bab niat tidak datang dari nabi niat yang dilafazkan kecuali sempena haji dan umrah tolong kalau mau nasihat udai untuk mana-mana amal ibadat sebaiknya dalam hati saja jadi setelah mempertimbangkan kaedah-kaedah ibadat di atas dan berpegang teguh dengan arahan dan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebenarnya serta agar lebih selamat amalan kita daripada ditolak maka adalah lebih baik lihat tu Uday gunakan istilah adalah lebih baik jika kita tidak melafazkan niat kecuali ketika berniat haji dan umrah ini pandangan Uday. Udai yakinnya macam ini. Sementara orang yang menambah dengan lafaz, kadang-kadang mendakwa. Eh, bukankah lebih baik kalau kita tambah? Nah. Itu bercanggah dengan hadis Nabi. Nabi mau kita ikut. Amaran Nabi bila tidak ikut baginda buat penambahan di sana dan sini terdedah amal awak ditolak kita pula mendakwa dengan penambahan adalah lebih afdal subhanallah mengapa berpikiran begitu sebabnya kata para ulama siapa yang mendakwa dengan membuat penambahan di sana sini yang tidak datang dari nabi itu adalah lebih baik Jangan terkejut kalau ulama sampai mengatakan indirectly secara tidak langsung orang tersebut mendakwa amalan nabi kurang sempurna. Yes, dia akan jadi macam itu resultnya. Karena dia mendakwa dengan penambahan menjadi lebih sempurna sedangkan nabi tak buat secara tidak langsung dimendakwa mendakwa amalan Nabi kurang sempurna. Oh, dari sudut akidah bahaya itu. Itu sebabnya kata Imam Ash-Syafi'i, dosa besar lebih ringan daripada bid'ah. Ah. Atau istilah yang lebih tepat, bid'ah ah lebih berbahaya dari melakukan dosa besar. Coba dengar baik-baik. Wahai pengikut Imam Ash-Syafi'i. Kata-kata Syafi'i ini. Kata Imam Ash-Syafi'i, Kalau orang melakukan dosa seperti minum arak, berjudi, berzina. Biasanya dia tahu bahwa itu adalah dosa. Ustaz ulang. Bid'ah ah, kata Imam Asy-Syafi'i lebih berbahaya daripada melakukan dosa besar selain syirik. Alasan Imam Syafi'i bila seseorang itu berzina minum arak berjudi dia sedia maklum bahawa itu semua adalah dosa sedangkan orang yang membuat bid'ah ah, penambahan di sana sini dalam beribadat mereka pula mendakwa Penambahan itu membuat ibadat mereka menjadi lebih sempurna. Apa kesimpulannya, kata Syafi'i, "Itu sebabnya orang yang melakukan dosa, minum arak, berjudi, berzina, besar, kemungkinan, pada suatu hari dia akan tobat pada Allah." Karena dia tahu itu adalah dosa, dia akan tobat. Dia tahu itu adalah dosa. Tapi kata beliau, Imam Ash-Shafi'i, jangan harap orang buat bid'ah ah akan tobat. Why? Karena penambahan demi penambahan yang dia buat dia anggap lebih baik. Bila ada orang punya prinsip seperti itu, jangan harap dia akan tobat, sebab. menurut anggapannya penambahan itu membuat ibadatnya lebih sempurna. Berbeza dengan orang yang buat dosa. Yes. Cantik nasihat Imam Asy-Syafi'i. Kita ikut Imam Syafi'i bagus. Tapi kita tidak baca riwayat hidup, komen, pandangan Imam Asy-Syafi'i. Hadis yang Ustaz selalu kata, Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih campak ke tembok pendapatku ambil hadis yang sahih apa maknanya secara tersirat beliau ingin menyatakan bahwa beliau tidak maksum yang maksum hanya Rasulullah pandangan beliau lagi yang lain ini yang ustaz cuba terapkan dalam pribadi Ustaz sendiri. Betapa luasnya ilmu beliau. Ra'i ala sawab yahtamilu al-khata. Wa ra'yu ghairi ala al-khata yahtamilu sawab Dengar baik-baik kata Imam Ash-Shafi'i. Pendapatku benar tapi ada kemungkinan salah. Pendapatku benar tapi ada kebarangkalian salah. Pendapat selain aku salah tapi ada kebarangkalian benar pendapatnya. Allahu akbar. Beliau tak pernah declare pendapat beliau saja yang benar. Beliau hormat pendapat orang lain. Sebabnya Ustaz berkali-kali menyuruh. Selain dengar ceramah Ustaz, dengar juga ceramah-ceramah yang lain. Tapi bukan semua yang didengar kita terima. Kita pilihlah mana yang lebih kuat dalilnya dan hujat. Okey, kita teruskan. Imam Ibnul Qayyim berkata dalam kitabnya Ira'atul Lufan. Ini satu kitab beliau yang cukup bagus. Kata beliau niat adalah berkehendak atau azam yakni cita-cita yang kuat untuk melakukan sesuatu pekerjaan dan tempatnya adalah di dalam hati serta tidak ada hubung kaitnya dengan lisan pada asalnya. Pada asalnya niat itu tidak ada kaitan dengan lafaz atau ucapan. Oleh sebab itu tidak pernah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Begitu juga dari para sahabat bahwa mereka melafazkan niat. Adapun lafaz-lafaz niat yang direka-reka baru pada permulaan wudhu dan salat telah dijadikan oleh syaitan sebagai medan pertempuran atau gelanggang untuk menyiksa orang-orang yang was-was. Kamu lihat di antara mereka ada yang mengulangi lafaz lafaz tersebut berkali-kali. Mereka betul-betul merasa payah melafazkannya padahal ia bukanlah sebahagian daripada salat. Was-was terus. Niat juga bukanlah sekedar goresan hati. Kalaulah niat itu tempatnya hati, juga belum namanya niat. Kalau sekedar goresan hati. Tetapi niat ialah dorongan hati atau kemahuan yang kuat untuk melakukan suatu amalan dengan mengharapkan semata-mata keredaan Allah Azza wa Jalla. Dan niat untuk salat tidak semestinya di dalam lafaz Allahu Akbar secara tepat ia ni antara alif pada lafaz Allah, Allah alifnya hingga ra pada lafaz Akbar. Niat tak semestinya di antara alif Allah dengan ra Akbar. Itu sebabnya kita dapati kadang-kadang setengah-setengah orang membaca Allahu Akbar panjangnya karena tidak masukkan niat di antara alif Allah dengan ra akbar. Kononnya tidak boleh terdahulu dan terkemudian. Walaupun sedikit ada yang punya pandangan seperti itu. Sebaiknya pasangkan niat untuk salat. Sebaiknya ah, ini dia. Nah, kalau begitu bila Pak Ustaz niat perlu dipasang? Sebaiknya pasangkan niat untuk salat berkenaan dalam keadaan berdiri tegak menghadap kiblat. Sejenak sebelum kita melafazkan takbiratul ihram Allahu akbar. Tapi niat dah dipasang dulu. Ingin salat zuhur empat rakaat sebagai makmum ke atau imam pasangkan kesengajaan akan melakukan salat zuhur empat rakaat ikut imam Lillahi taala pasangkan begitu habis Allahu akbar itu dia cara yang betul dan kalau kita sebagai makmum hendaklah kita memastikan takbir kita setelah takbirnya imam. Idza kabbara al-imam fakabbiru. Bila imam dah selesai takbir, barulah kamu bertakbir. Jangan mendahului. Malah kalau boleh jangan sama-sama bertakbir sebagaimana takbirnya imam. Itu sebabnya kata Nabi, idza kabbara al-imam fakabbiru. Dia membawa makna tertib. Selesai imam baru kita bertakbir. <tuh> Sebelum meninggalkan Arab Saudi dulu, Ustadz pernah tanya Guru Fekah, Profesor Dr. Atiyah, orang Mesir, Prof, menjadi amalan orang-orang kami di Nusantara, pasangkan niat di dalam. Allahu Akbar. Alif Allah Ra Akbar. Memang macam itu ke semestinya yang datang dari Nabi. Beliau langsung menjawab sambil tersenyum. Tidak ada ketetapan itu sekarang nak. Ya bunaya, wahai anak. Ketika itu Ustaz umur 30, beliau pula mungkin 70 ketika itu. Ya bunai ya, wahai anakku. Tak ada ketetapan itu dari Nabi. Lalu Tuan Syekh, Profesor. Bila sepatutnya kita berniat, itu yang Ustaz tulis. Tadi. Ketika berdiri tegak, dalam saf, kalau kita berjamaah, atau sudah semuanya segala-galanya siap uduk segala-galanya menghadap kiblat berdiri sebelum takbiratul ihram pasangkan niat kemudian takbir Allahu akbar masyaallah senangnya tidak ada ketentuan niat itu mesti dipasang dalam Allahu akbar Hadirin dan hadirat rahimahkumullah. Okey. Sekarang kita berpindah kepada bab yang kedua iaitu tentang qiyam. Qiyam bahasa kita maknanya berdiri tegak. Qiyam maknanya berdiri tegak. Hukum qiyam adalah wajib ke atas orang-orang yang melakukan salat fardu atau salat wajib. Nah, kiam hanya wajib untuk salat fardu saja. Zuhur, asar, maghrib, isyak. Subuh. Termasuk Jumaat. Ini memberi makna untuk salat-salat sunat dia bukan rukun. Orang yang melakukan salat sunat seperti tahajud, witir, duha, rawatib, boleh salat. Dan sah salatnya dalam keadaan duduk, walaupun dia mampu berdiri. Cuma ada beberapa hukum nanti. Kewajiban tersebut berdasarkan ketetapan daripada Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan ijma' ulama'. Allah Subhanahu wa taala berfirman antara lain A'udzu billahi minasyaitonir rajim Hafizu 'ala salawati wassalatil salatil wusta wa qumu lillahi qanitin Peliharalah segala salatmu dan peliharalah salat wusta yaitu asar dan berdirilah karena Allah dalam salatmu dengan khusyuk. Berdirilah kumu. Ini maknanya ada arahan daripada Allah supaya berdiri supaya salat dalam keadaan berdiri. Begitu juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz baca saja terjemahannya. Daripada Amru bin Husain. Katanya, aku mengidap penyakit bawah sir. Lalu, aku pun bertanya kepada Nabi, "Bagaimana cara salat dalam keadaan sakit tersebut, yaitu bawah sir?" "Kalau tidak salah, bawah sir ini buang air besar, dan tempatnya tempat pembuangan najis besar ini, berak ini, dia tidak dapat." sempurna karena ada penyakit di kawasan tempat pembuangan najis besar. Kalau ketika sahabat yang punya penyakit itu bertanya, macam mana saya salat ya Rasulullah? Kata Nabi, salatlah dalam keadaan qiyam. Disuruh berdiri. Jika kamu tidak sanggup melakukannya, maka hendaklah kamu duduk. Jika kamu tidak mampu juga duduk, tidaklah kamu di dalam keadaan berbaring. Hadis riwayat Imam Bukhari. Menurut Said Sabiq, para ulama telah sepakat tentang kewajiban qiyam sebagaimana kesepakatan mereka tentang sunat hukumnya merenggangkan kedua-dua kaki ketika sedang qiyam. Sedang kiam, kaki kita jangan dirapatkan, renggangkan. Apalagi kalau sedang salat berjamaah, kalau boleh, pertemukan tepi kaki kita dengan tepi kaki rakan sebelah itu dalam keadaan biasa, bukan seperti sekarang. Sekarang ini termasuk bab darurat. kita renggangkan buat semacam jarak atau destinasi satu meter karena sebab sebagaimana kita sama-sama maklum adapun qiyam dalam salat sunat sebagaimana ustaz tadi dah sebutkan dia tidak wajib dia hanya sunat saja Cuma sedikit pencerahan andai kata dia mampu berdiri untuk salat sunat dia mampu berdiri tapi dia lebih memilih duduk dia mendapat setengah markah tapi kalau dia memang benar-benar uzur dia dapat full markah Tetapi orang yang mampu salat dalam keadaan berdiri pada salat fardu, tapi dia lebih memilih untuk duduk tidak sah sebab untuk salat fardu kiam adalah rukun, kecuali orang-orang yang sakit. Sakit lutut tidak mampu berdiri lama, itu sudah dibahas dengan panjang lebar oleh para ulama. Kita masuk kepada pembahagian atau penjelasan muka surat 51. Tidak mampu qiyam di dalam salat wajib. Qiyam diwajibkan ketika salat wajib. Tapi sekarang orangnya tak mampu. Kita baca sedikit. Bagi orang yang uzur dan tidak mampu berdiri ketika salat wajib maka ia diperbolehkan salat menurut kemampuannya Allah Subhanahu wa taala tidak membebankan manusia kecuali apa yang dia termampu Semua kita tahu ayat terakhir dari surat Al-Baqarah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu dan ganjaran pahala untuknya sempurna walaupun dia duduk tapi sempurna dan tidak dikurangi sedikit pun ini berdasarkan hadis Abu Musa bahwa Rasulullah bersabda "Idza marida al-'abdu aw safara qataballahu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim" Apabila seorang hamba sakit atau dalam perjalanan maka Allah akan menulis untuknya ganjaran pahala sebagaimana ganjaran amalan yang dia lakukan ketika dia sedang sehat dan mukim maknanya pahalanya penuh kalau dia memang sakit dan tak mampu berdiri sebagaimana Ustaz pernah sebut sebelum ini hukum dalam agama Ada dua. Ada namanya azimah dan ada namanya rukhsah. Kalau tak salah topik itu ada dalam buku ini atau buku dua nanti. Azimah maknanya hukum asal. Azimah maknanya hukum asal. Sedangkan rohsah pula maknanya adalah hukum keringanan. Mungkin buku dua. Azimah hukum asal. Rohsah hukum kelonggaran. Salat tidak sah tanpa wudhu. Tapi bila tidak ada air atau sakit, boleh tayamum. Nah tayamum namanya ruksa. Tidak sah salat kalau tidak menghadap kiblat. Tapi dalam keadaan kita dalam kapal terbang atau kereta api, salatlah. Walaupun tidak menghadap kiblat, itu namanya rukhsah. Salat fardu tidak sah kalau tidak qiyam. Tapi bila sakit, boleh duduk. Itu namanya ruksah. Bila duduk tak mampu, boleh baring. Itu namanya ruksah. Masalahnya umat Islam Nusantara, masalahnya umat Islam Nusantara, berdasarkan pengalaman dakwah Ustaz 40 tahun, mereka selalu diajar oleh tuan-tuan guru azimah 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 rukhsah kurang didedahkan rukhsah kurang didedahkan hukum kelonggaran itu sebabnya ada yang sampai abang-abang dalam perjalanan tadi ya abang tak salat ke? Ya eh, macam mana tak salat yang tak tahu arah kiblat. Yang yang tadi tak salat ke? Balik dari pasar. Ini dekat habis waktu. Macam mana tak salat bang? Tak bawa telekung. Semua ini jawapan orang-orang yang tidak faham adanya rukhsah. Enggak pakai telekom silakan. Tapi bukan jadi syarat pakai telekom wanita baru salatnya sah. Syaratnya menutup aurat saja. Menutup aurat sama antara di luar salat dengan dalam salat. Muka dan tangan saja. Yang lain semuanya tertutup. Apalagi kita pakai baju kurung. Nah, kita pakai pula pencengkam seperti stokin supaya tidak nampak tangan kita. Sudah boleh dah. Apalagi kita pakai stokin. Dah boleh dah untuk salat dengan keadaan demikian. Roksa. Kurang mendapat tumpuan pengajaran di Nusantara. Kita perlu Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Kita sampai ke bahagian yang ketiga, takbiratul ihram. Pertama niat kita dah jelaskan. Yang kedua qiyam kita juga telah jelaskan. Ustaz teringat lebih kurang 20 tahun yang lalu. Satu orang jemaah memberitahu pada Ustaz, Pak Ustaz, saya salat di Masjid India. Dekat Wisma Yakin. Ustaz tahu tak? Tahu. Saya berjamaah di sana. Jemaah di sebelah saya ini, dapat salat sama-sama maghrib dalam keadaan qiyam berdiri. Dah selesai wirid, dia salat sunat ustaz dalam keadaan duduk. Mana lah Padahal dia mampu berdiri sebelumnya salat maghrib tiga rakaat. Kemudian ba'diyah maghrib dua rakaat dia duduk. Betul tak ustaz? Manalah sah? Sebab dia mampu. Saya lihat sendiri dia mampu. Ustaz ketawa saja. Sambil memberi penerangan. Tuan Haji. Qiyam ini. Dia menjadi rukun. Untuk salat fardu maghrib. Salat sunat rawatib. Itu salat sunat. Dan untuk salat sunat, apapun jenis salat sunat, Qiyam bukan rukun. Cuma karena dia mampu berdiri, dia lebih memilih duduk, salatnya tetap sah. Sebab Qiyam bagi salat sunat bukan rukun. Cuma kata Nabi, dia dapat setengah markah. Jadilah dapat setengah markah. Jangan kata tak sah. Daripada tak buat langsung. Kita tak nafikan. Andai kata dia mampu, dia berdiri, itu lagi bagus. Nah beginilah. Kadang, kadang dari pertanyaan kita dapat tahu bahawa ilmu orang yang bertanya itu sangat terbatas. Tak jadi masalah. Tapi jangan diklaim. Itu sebabnya kata Nabi, as-su'alu nisful ilmi. Bertanya itu adalah setengah daripada ilmu. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ta Bertanyalah kepada orang yang tahu jika anda belum tahu. Itu sebabnya Ustaz respect sangat dan hormat pada orang yang suka tanya. InsyaAllah Ustaz layan semampu yang boleh. Hadirin dan hadirat, ada pun takbiratul ihram. Takbiratul ihram terdiri dari dua perkataan. Pertama takbir, yang kedua ihram. Ustaz kira karena ini sudah kita baca, izinkan Ustaz menjelaskan Takbir maknanya ucapan Allahu Akbar. Itu takbir. Mengapa diikuti dengan ihram, Ustaz? Bukan ihram sempena haji umrah ya, bukan. Itu pakaian ihram. Muhrim orang yang sedang berihram. Takbiratul Ihram terdiri dari dua perkataan takbir Allahu Akbar ihram maknanya yang mengharamkan Jadi Pak Ustaz apa maksudnya takbir yang mengharamkan Allahu Akbar yang mengharamkan jawabnya Apabila seseorang sedang melafazkan takbiratul ihram haram hukumnya melakukan perkara-perkara yang sebelumnya dibolehkan. Allahu akbar. Haram dia banyak bergerak. Haram dia menoleh ke kiri dan ke kanan ke atas. Haram hukumnya minum yang sebelumnya dia boleh meminum. Haram hukumnya dia menoleh ke belakang, ke kiri, ke kanan. Itu maknanya takbir yang mengharamkan kita melakukan yang sebelum takbir dibolehkan. Itu namanya takbiratul ihram. Sebabnya setelah takbiratul ihram, mata kita ke tempat sujud. Kita perlu terikat dengan syarat-syarat sah-salat. mesti ruku, etidal, sujud, baca tertentu. Sebab kita akan jumpa satu lagi takbir yang namanya takbiratul intiqal. Takbiratul intiqal, intiqal maknanya perpindahan. Daripada qiyam. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu Akbar ruku. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar sujud. Allahu akbar duduk antara sujud. Allahu akbar sujud sekali lagi. Allahu akbar berdiri untuk rakaat yang kedua. Nah takbir ini namanya takbirul intiqal. Intiqal maknanya perpindahan rukun. Jadi takbir dalam salat ada dua jenis. Takbiratul ihram itu yang pertama kali, mula-mula yang artinya takbir yang mengharamkan. Yang kedua takbiratul intiqal. Takbiratul ihram itu rukun. Takbiratul intiqal itu hanya sunat. Tak baca pun tak apa. Salat tetap sah. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Miftahu salati tahur wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Bagi juga kita tahu apa kata Nabi? Kunci salat adalah bersuci. Maksudnya berwudu. Itu sebabnya Ustaz tadi kata dalam hadis lain la salata tidak sah salat orang yang tidak uduk. Nabi gunakan dalam bahasa lain, kunci salat adalah bersuci. Yang mengharamkannya salat adalah takbir. Itu dia takbir atau ihram Yang mengharamkannya. Banyak bergerak dan lain-lain. Dan yang menghalalkannya adalah salam. Maknanya yang menghalalkan dia dia dan dia dah boleh minum dia dah, dia dah boleh bercakap-cakap setelah salam itu maksudnya salam adalah yang menghalalkan takbir mengharamkan baik hadirin dan hadirat rahimakumullah adapun mengangkat kedua-dua tangan Ustaz jelaskan saja. Tak perlu kita baca. Mengangkat kedua tangan ini hukumnya sunat. Kalau boleh, caranya Nabi, tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Ke dua-dua telapak tangan menghadap ke arah kiblat. Bukan begini, Allahu Akbar kan dia menghadap ke arah kiblat Jari jemari bahagian atas setentang dengan telinga bahagian atas dan ibu jari setentang dengan telinga bahagian bawah Ada pula riwayat mengatakan setentang dengan bahu. Laki-laki dan perempuan boleh berbuat kedua-dua cara ini. Sesuai dengan kemampuan. Sesuai dengan kondisi. Mungkin kaum ibu kalau tinggi sangat, mungkin terangkat telekungnya atau pakaiannya cukup rendah saja terdentang dengan bahu. Laki-laki andai kata lebih tinggi, tapi jangan lebih tinggi dari telinga, ujung-ujung jari jemari bahagian atas, jangan juga boleh. Tapi yang mustahak, telapak tangan ini menghadap ke arah kiblat. Bukan hanya untuk takbiratul ihram tetapi juga untuk takbiratul intiqal. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. ada empat tempat yang kita disunatkan mengangkat tangan seperti itu. Ada empat tempat. Pertama, ketika takbiratul ihram. Yang kedua, dari qiyam ingin ruku. Wa amma bini'mati rabbika fahadith. Allahu Akbar. Satu lagi, angkat tangan ketika iktidal. Bangkit daripada rukuk. Samia Allahu liman hamidah. Kemudian nanti bangkit dari duduk tahiyat awal untuk menuju ke rakaat yang ketiga. Allahu Akbar. Angkat dulu, baru letak tangan. Ada empat tempat yang disunatkan kita mengangkat kedua tangan. Oleh sebab itu, Ustaz ingin ingatkan dan nasihatkan, jangan hanya ketika takbir ihram Allahu Akbar dalam keadaan posisi begini, dah betul, tapi ketika akan rukuk, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Allahu akbar. Allahu akbar. Bukan begitu caranya. Dia tetap seperti takbiratul ihram. Yang lepas-lepas dulu lepaslah. Kan kita tak tahu hukum. Tapi bila kita belajar dan belajar rupanya yang sempurna itu. Ustaz tidak katakan batal. Ini hanya sunat. Betul tak kita kalau boleh melakukan salat exactly macam cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengangkat kedua tangan. Ah ini termasuk tempat-tempatnya itu Ustaz ada sebut di sini. Nah, berikutnya B. Sifat meletakkan tangan. Setelah takbiratul ihram, tangan hendak letak di mana? Pertama sekali, tangan kanan hendaklah di atas tangan kiri. Sambil memegang pergelangan tangan kiri dipegang sebelah sini dengan ibu jari dan yang satu lagi dengan jari berikutnya. Kelingking atau jari manis memegang. Tetapi kata para ulama, sesuai dengan kondisi dada wanita. Wanita cukup dengan meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri pada belakang tangan, belakang tangan, bukan mencengkam. Wanita mungkin lebih sesuai letakkan tangan begini. tidak salah bila mau memegang sebab kondisi dada wanita berbeza dengan kondisi dada kaum lelaki begitu pembahasan para ulama sampai ke peringkat itu cuma bila ditanya tangan itu diletak di pusat ke di bawah pusat ke di atas pusat ke di bawah dada ke atau di atas dada pendapat yang terbaik adalah di atas dada Allahu akbar ini namanya dada ini namanya dada Allahu akbar kalau wanita di atas dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ini hadisnya daripada Wa'il bin Hujur dia berkata aku pernah salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda meletakkan tangan kanannya di atas tangan kiri di atas dada tidak disebut di atas perut tidak disebut di atas pusat. Tapi ala sadrihi, ala sadrihi, sadron itu dada. Dada ini. Usahakan. Hadirin dan hadirat, kita bercakap bukan masalah rukun ya, ini sunat. Sebabnya mazhab Malik, Maliki. Mereka setelah takbir langsung lurus saja ke bawah tidak ke sini. Sah tak salat mereka? Sah. Sebab definisi sunat, bila dibuat dapat pahala tinggal tidak berdosa. Okey, kita cenderung letakkan tangan di sini. Tapi di mana letaknya? Di pusatkah? Di bawah dadakah? Di atas dadakah? Yang terbaik adalah di atas dada anda kata dulu kita tidak buat seperti itu tak ada masalah di sini gunanya kita belajar dan tambah ilmu dan segala ilmu yang ada dalilnya itulah yang terkuat bukan sekadar dengar cakap-cakap orang nah yang terakhir tentang memandang ke tempat sujud hadirin dan hadirat rahimakumullah Sahabat-sahabat Nabi pada permulaan salat diwajibkan mereka salat sambil melihat ke langit ke kiri dan ke kanan banyak bergerak lalu turunlah ayat 1 dan 2 dari surat Al-Mu'minun ini ayatnya lihat muka surat 59 Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashiyun sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman yaitu orang-orang yang khusyuk dalam salatnya Setelah turun ayat inilah Nabi menyuruh supaya para sahabat melihat ke arah tempat sujud tapi bila setelah takbiratul ihram, tempat-tempat suci. Itu sebabnya kata ulama' tafsir, khusyuk yang dituntut dalam Islam ada dua. Pertama namanya khusyuk al-qalbi, khusyuk hati. Dan satu lagi, khusyuk al-jawarih, khusyuk anggota bagaimana kita sama-sama maklum khusyuk biasanya selalu disebut berkaitan dengan hati mesti khusyuk hati rupanya tidak dalam ilmu fiqah, ada satu lagi khusyuk yang juga dituntut yaitu khusyu'ul jawarih khusyuk anggota tidak boleh banyak, banyak bergerak tidak boleh memaling ke kiri ke kanan hendaklah tertumpu ke tempat sujud. Tidak boleh banyak bergerak. Kecuali bila diperlukan. Contohnya ada kawan terbatal, lalu kita pun bergerak untuk merapatkan saf dengan kawan yang bersebelahan. Itu dibolehkan. Demi kesempurnaan salat. Hushu'ul qalbi khusyuk hati dan khusyuk al jawarih khusyuk anggota kedua-duanya dituntut khusyuk dalam salat ada dua jenis khusyuk hati dan khusyuk anggota dan memandang ke arah tempat sujud adalah di antara tuntutan khusyuk anggota kecuali kata nabi apabila kamu membaca tasyahud asyhadu Allah ilaha illallah Ketika itu mata hendaklah tertuju, tertumpu kepada telunjuk yang mengisyaratkan tauhid. Asyhadu Allah, ilaha illallah. Mata hendaklah tertumpu ke situ. Sebab ustaz ada sebut sebelum ini. Semakin banyak panca indera atau anggota kita ikut serta dalam satu-satu ibadat makin lebih sempurna ibadat tersebut. Contoh, baca Quran secara hafazan. Dengan baca Quran melihat mas'haf. Melihat mas'haf adalah lebih abdal. Selain daripada lebih terjamin tidak tersalah, memandang mas'haf itu sendiri adalah ada nilai tambahan dalam ibadat tilawah Al-Quran. Oleh sebab itu, bila kita ikut sertakan mulut menyebut asyadu'allah ilaha illallah, mulut jari pula ikut serta menunjukkan tauhid esanya Allah mata pula melihat pergerakan tangan ketika menunjukkan Allah itu esa kita ikut sertakan sebanyak mana anggota akan menjadi lebih afdal Ustaz kira pendedahan tentang tiga amalan dalam salat ini rasanya sudah sempurna pertama tentang niat yang kedua tentang qiyam yang ketiga tentang takbiratul ihram nah sekarang kita berpindah kepada soalan jika ada ustaz buka Ini satu pertanyaan dari Singapura. Dari Singapura. Ustaz, saya dapat dari grup lain tentang fadilat. Ada empat fadilat atau kegunaan.